Chak suwat ni pini muna ni un. Ya thaklang ya hospital. Jau otto la pledi git me kiringa. Otto usha ding sia sia usha ni. Ya koti kong jani mung ngai seta na tau rung jang juk na. Ei wadi tushinga na aru yarang game khal thukia. Ata sa. Ya babu di churak. Ya, gak suka maknya dah rute de, ya game tak apa kat dia bising dia stickman gua tu. Oh, dah dia dah bising. Macam tinggi. Teh, cuma. Tinggi. Tak suka kita tak yang yang. Cina tu nam, jadi mumbam. Ada alur dekik tali nak baca ni ham, jadi mumbam. Dah orang tali kena, ni ba. Macet kerja mo, ani kita dekat kat ibarat macet kerja ni kita mumbang. Tharakin wadah tadi ni kita dah wah cari ni kan? Cari ni. Cari apa? Kecak sahaja. Cari apa? Kecak sahaja. Rasa kusar ni kan? Pok ringja. Pok ringja sahaja. Mai kepok kara. Namjaro. Ni kecak sahaja ringja. Abah. Macam mana sekarang sih kan?